Hai Robbie Sinclair, saya nak tanya dekat Robbie Sinclair mengenai satu soalan. Saya sebenarnya ada masalah. Saya nak bagi tahu dekat Robbie Sinclair, saya baru berkenalan dengan seorang wanita. Okey. Tapi wanita ni dia jarang-jarang mesej saya, jarang-jarang call saya. Saya mesej ataupun WhatsApp dia panjang lebar, dia cuma blue tick je. Dia nak reply pun 2-3 hari lepas tu. Kadang-kadang dia tak reply pun, tapi dia kata dia sayang saya, dia cintakan saya dan dia tak ada orang lain. Apa pendapat Robbie Sinclair? Kalau boleh saya minta sedikit pandangan. Okay, sebenarnya saya bukanlah seorang kaunselor ataupun yang boleh memberikan kaunseling kepada korang semua. Tetapi ramai juga follower RSTV yang hantar kat saya, DM saya, tanya soalan-soalan, minta pandangan pada saya. Okeylah, apa yang boleh saya beritahu, okey, mengikut masalah yang awak hadapi tu, siapa nama tu, Imran, mengikut masalah yang awak hadapi tu, Imran. Okey, kalau betul lah dia sayangkan awak, dia akan reply mesej awak. Okey, kalau dia bagi alasan dekat awak, dia busy, dia bagi alasan dekat awak, dia kata dia tak banyak masa, dia kerja, sampaikan dia berlutik, lepas tu 2-3 hari baru dia reply. Dalam masa yang sama, dia kata dia sayangkan awak. Okey, dalam kes macam ni, saya rasa better awak jauhkan diri daripada dia, awak senyap je, awak jangan mesej dia dah. Sebab kalau dia busy pun, dia kerja pun, dia bukan Perdana Menteri Kalau awak nak tahu, Perdana Menteri tu pun ada masa untuk teks, ada masa untuk reply message. So itu bukan satu alasan yang munasabah untuk kita terima. Untuk dia membuktikan yang dia sayang kat awak, dia blue tick awak, tapi dia kata dia sayang awak. Okay, so orang-orang macam ni sebenarnya dia hanya ingin mengambil kesempatan di atas kebaikan yang awak ada. Dan saya yakin dan saya pasti orang-orang macam ni dia tidaklah seikhlas mana. So you just tinggalkan dia. Banyak lagi kat luar sana yang lebih baik. So timbang-timbangkanlah apa yang saya katakan ni. Saya bukan nak suruh awak putuskan hubungan dengan dia, tetapi manusia macam tu memang banyak bersepah. Okay, so assalamualaikum, bye-bye.